Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen, Continuous Improvement. Perkongsian saya hari ini adalah bagaimana menyediakan slide presentation yang mudah dengan menggunakan Canva dan juga Google Keep. Okey, first kita pergi kepada slide Canva, type URL canva.com. Kemudian di sini ada pelbagai pilihan dan saya selalunya akan pilih untuk menggunakan presentation. Kita pilih presentation dan di sini ada menampilkan pelbagai pilihan template. Di sini kalau bagi saya yang tak berapa kreatif ni, ada banyak pilihan dan cikgu-cikgu boleh pilih lah mana satu yang cikgu minat ataupun yang sesuai dengan presentation mata pelajaran masing-masing. Saya akan pilih presentation yang sebagai contoh lah untuk hari ini. Okey, katakan saya pilih slide yang ini, kemudian kita ubah mengikut kesesuaian presentation kita. Okey, di sini ada beberapa slide ni kita boleh guna keseluruhan ataupun kita pilih lah mana yang kita nak guna sahaja. Okey, yang saya gunakan ini adalah sebagai contoh, kemudian saya akan edit untuk masukkan bahan. Okey, saya buka Google Browser dan di sini saya nak gunakan Google Keep. Sebelum tu saya nak carilah dekat mana saya simpan buku teks digital saya. Sekejap cikgu, saya nak cari kat mana saya simpan buku teks saya. Ini sebagai contoh lah, selalu inilah yang saya buat untuk siapkan slide presentation saya. Kebanyakannya saya memang akan gunakan Google Keep untuk saya tukarkan image menjadi perkataan-perkataan ataupun teks secara mudah. Bahan yang saya ambil daripada buku teks sejarah tingkatan 5 ni, KSSM, so saya akan carilah bahan yang bersesuaian. Okey, sebagai contoh, saya ambil lah ciri-ciri negara yang berdaulat ni. Saya baca sekejap, kemudian saya akan pilih snippet tools daripada tab yang saya ada ni. Kemudian kita select lah kawasan mana yang kita nak copy. Kemudian saya akan save dulu. Okey, saya akan save dulu, simpan di bahagian desktop dan saya akan panggil semulalah file ini nanti dalam Google Keep application. Okey, bahagian ni kita tekan 9 titik di sebelah kanan dan scroll, carilah Google Keep warna kuning, ikon warna kuning ni. Okey, dekat sini, dekat bahagian atas sekali, bahagian take a note. Dekat sini saya akan insertkan. Okey, ambil dekat bahagian insert image ni, saya akan pilih file yang kita simpan di bahagian desktop tadi, file yang berbentuk image tadi. Okey, kita ambil lah file yang berbentuk image. Okey, carilah kat mana saya simpan tadi kat mana saya simpan tadi. Okey, masukkan, insert, dan akan ambil masa sedikit. Google Keep sedang tukarkan image kepada teks yang boleh dibaca. So kita tekan 3 titik. 3 titik ni, tengok dah ada tak, keluar tak grab image text. Grab image text. Okey, kita boleh tengok kat sini lah. Image tadi dah ditukarkan kepada teks. So saya tak perlu nak type, daripada gambar yang kita tukar tadi dah menjadi teks, dan saya copy semua dan saya akan nanti nak cari tempat ni, paste dekat mana-mana lah. Selalunya ni kerja saya lah, saya paste dekat mana-mana untuk saya buat editing. Okey, editing yang saya akan buat ini kita sesuaikan dengan apa yang ingin kita sampaikan pada murid. Okey, sekejap. Saya selalunya macam ni lah, saya edit dan susun
susun, nak tukarkan daripada bentuk teks tadi, nak susunkanlah kepada yang sedikit menarik lah. Okey, saya tukarkan tajuk, masukkan tajuk, saya just copy paste kan, kemudian masukkan nama, apa-apa maklumat yang kita rasa bersesuaian. Kemudian ini mungkin sebagai cover dia lah ataupun muka depan. Kemudian saya akan editing untuk susunan slide yang seterusnya. Daripada sini saya nak susun lah macam mana yang boleh nampak lebih, cuba untuk menjadi lebih menarik, ataupun ialah takkan kita nak ambil sebiji-sebiji daripada buku teks kan, tapi selalunya itu jugalah yang saya ambil. Kemudian kita edit dan kita permudahkanlah ayatnya tu. Apa yang saya nak tunjukkan kat sini adalah cuma bahagian saya just copy, kemudian saya paste, saya editing, yang cepat lah. Mungkin tak sampai dalam 10 minit lah kalau kita just copy and paste, kemudian susun. Ini yang selalu saya buat untuk kegunaan presentation. Okey, cikgu boleh susunlah, ikutlah bagaimana cara yang cikgu suka untuk menyampaikan ataupun membuat slide yang mudah difahami. Okey, saya pendekkanlah slide saya ni untuk editing ni, katakan dah jadilah beberapa slide. Saya akan download slide yang saya gunakan sahaja. Kita pilihlah slide nombor berapa yang kita ada ni untuk saya download. Selalunya saya akan download sebagai JPEG dan kemudian saya akan gunakanlah slide ni nanti untuk saya insert dalam PowerPoint. Itu cara yang pertama lah. Okey, yang dalam bentuk picture ni saya akan masukkan dalam PowerPoint. Itu cara yang pertama yang selalu saya buat. Atau saya terus klik 3 titik di atas ini dan saya present directly daripada Canva tu sendiri. Okey, yang ni saya tak perlu download lah. Saya terus klikkan 3 titik di sebelah atas tadi dan kemudian tekan present. Tekan present, yang ni dah jadi macam slide PowerPoint lah. Tapi ini directly daripada Canva. Okey, ni cara yang kedua. Kemudian yang tak digunakan tu slide yang tak digunakan tu kita boleh delete lah nanti kemudian okey, seterusnya cara yang ketiga, saya akan pilih Google Classroom. Butang continue ni, kemudian kita akan masuk kepada Google. Okey, kita nak share to Classroom. So saya akan pilih lah kelas 5ST ni dan kemudian kita nak assignkan, just klik go. Saya akan pilih assign sebagai material. Sekadar ni sebagai contoh cikgu, sebagai contoh. So kita tulislah apa tajuk dia, kita tuliskan sedikit maklumat ataupun arahan, minta murid baca. Dan kemudian saya akan klik butang post. Butang post ni sebab saya nak post kepada 5ST. So saya pastikan semua tu dah ada dalam senarai 5ST, tapi saya nak hantar untuk semua pelajar. Saya just tekan butang post. Kemudian kita klik view. Macam mana pelajar akan terima di mana. So kita masuklah dalam Google Classroom, dekat bahagian stream, dekat bahagian announcement dekat atas tu dah ada. Bawah announcement tu dah ada lah apa yang saya kongsikan tadi kepada pelajar. Saya cubalah check macam mana kalau pelajar akan lihat ataupun terima mesej dan bacalah apa yang kita sediakan untuk pembacaan awal pelajar tadi.
Okey, itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Semoga bermanfaat. Selamat mencuba dan salam Kaizen, Continuous Improvement.